Hello, welcome back to channel Abang Azhan. Okay. Untuk hari ni, kita akan buat casting di mana semalam Bella minta Rifkan untuk request casting dengan untuk Anis. Tapi manakah Ab tak setuju untuk buat Anis saja. Jadi kita comparison untuk Bella dalam Betul. Ni. Kita tengok siapa lebih jagoh dalam casting tim Ams. Jadi kita akan dahulukan Bella dengan Anis dahulu. Sila ke hadapan. Ya, aku cantik lah pakai abaya. Okey. Kita akan start . Kita punya first casting. Okey, Am akan mewakili untuk Bella dan kau? Biwa akan mewakili nampak untuk macam mana Anis. Dua dunia yang berbeza. So, kita akan bagi Bella dulu. You akan tengok contoh macam mana biasa casting untuk tim Am. Okey, Bella. Okey, I nak you berdiri dulu. Bella first . Okey. I nak you buat miming muka emotion. Ya, I minta. Emotion yang I minta. Okay? Boleh? Sedih. Janganlah! Okay. Serius, serius. Tak boleh sedih. Janganlah tengok kita orang. Kau tengok dinding ke? Atau tak? Ikut emosi Am. Mengikut keadaan sekali lagi. Kita buat sekali lagi. Satu, dua, tiga. Sedih. Tak boleh sedih lah. Happy. Marah. Am. Kejap. Am tengah ni. Kenapa Sam? Kenapa saya nak cakap apa? Saya nak cakap apa? Bella, you boleh buat. Sweet je Sam! Jom, kita start balik. Okay, Bella, ready . Kita ulang balik . Okay, semua casting tu akan dimasuk untuk lihat comparison kat situ . Sekali lagi. Sedih. Happy. Marah. Terkejut. Suspend. Sorry. Kita suspend. Suspend. Ya. Suspend macam, ha? Okay. Muka blur. Muka diva. Diva, flip hair. Muka ganas. Rest muka putri. Princess. Okay. Last kali . Takut sangat. Yang takut. Takut sangat. So, I nampak you boleh buat berapa emosi. Okay. Apa kelebihan emosi you sebenarnya? I rasa... Sekejap. Bella rasa... Garang tu kot. Marah. Marah. Okay. Itu first yang I nak tengok emosi. You boleh duduk. Okay, sekarang kita bagi untuk emosi Anis pula. Bella boleh guide dia. Bella nak macam mana? Biwa nak macam mana? Kita minta sama je macam Am juga. Tadi juga. So bagi Adil. Reaction sedih. Okay. Surprise. Blushing. Okay, blushing tu comel. Okay. Apa lagi? Tantrum. Budak ngamuk, tantrum. Tentang kaki. Tu tantrum. Budak nak barang kan? Macam nak something tak dapat lah macam tu. Okay. Tantrum. Takut. Takut kehilangan Izrin ke? Macam mana? Takkan you senyum kalau hilang dia? Takde lah. Tak takut pun kot kalau hilang. Kenapa tak takut pula? Sebab kita memang kawan, so pertalian kawan tu still ada je. Iya ke? Ada lagi? Ada apa nak tes? Tadi you bagi Bella berapa? Saya bagi 6. 6? Ni dah berapa? Saya rasa dah 6. Saya baru 4. Lagi 2 lah, you bagi 2. Okay. Marah. Let's say boyfriend you kena rampas. Macam nak marah tu? Takkan tak nak tarik rambut ke? Tak start lah tarik rambut. Boleh test kat Bella. Awas kau. Okay. Sini aku tengok rambut dulu. Okay. 4 out of 6. Okay. So, mic boleh pass kat Nabila ya. Okay. Duduk. Okay. Untuk emosi pertama first. Okay, korang buat pilihan antara
Bella ataupun Anis. Start daripada Nabila, boleh? Kita bagi siapa bu? Emosi saya pilih of course lah Anis. Second? Pilih emosi eh? Tak ada reason ke tak apa? Ikutlah. Ada reason ke tak ada reason ke? Mana you rasa boleh alert towards apa yang kita minta? Bella. Okay, Bella. Next. Bella? Ni emotion, ni baru satu. Dia akan ada lagi yang ada banyak. So, ni baru satu Anis punya kategori. So, siapa yang lebih lah. Kita nak ambil voting. Anis. Semestinya Anis. Kenapa tak Bella? Semestinya Anis. Anis. Masa tanya Anis lah. Korang memang dah memang berbincang sekali nak jawapan yang sama ke macam mana? Tak, tak. Memang satu roli Ezri Anis juga. Ha? Kalau tak ada macam dah boleh teka. Ezri. Okey, nak kena beritahu sebab ke? Okey. Okeylah beritahu sebab eh. Sebab tadi macam waktu minta Anis buat muka blushing tu kan. Sampai kat sini terasa blushing dia. So, so macam ikutlah itu punca dia. Itu sebab. Memang lu orang masuk dia. Sebab dia bagi tu nama je. Ah bagi dia nak bagi sebab tu. Mana tahu sebab dia nanti tu yang boleh buat jadi tai rambut pula second category. Okey. Rik bewan nak Rik. Aku nak cakap. Bewan Rik nak cakap. Pilih untuk kasti pertama ni Anis ah. Dah agak dah betul tak apa cakap. Diorang membincang dia apa ni. Okey Anis. Sama okay, bagi Wan reaction yang paling jelas Anis lah. Sama. Azhar dulu. Ya, Azhar dulu. Ikut turutan. Sam. Sam. Bella. Bella. Bagi Sam Bella sebab dia comel cantik. Takut dia. Sam sekarang dah pandai. Okay. Pas pada diorang pula, kita second punya casting. Memandangkan undian masih memihak pada Anis untuk first emotional phase, so kita bagi test kedua eh. Okay, test kedua adalah bagi saya reason kenapa awak mahu berada dalam team Amar Nazhan. Kita mula pada Bella dahulu. Anis dulu. Memandangkan Anis tinggi. Okay, Anis bagi reason. Bagikan jawapan yang buat kami atletik. Okay, bagi Anis join team ni sebab macam Anis pernah cakap lah. Anis nak cari pengalaman baru, environment baru and also bergaul dengan kawan-kawan yang baru kat sini. Listen to the question. Kenapa Anis nak masuk sini? Dia kenapa kita orang nak choose you? Apa you macam mana tadi nak cakap dekat dia? Yang you cakap ni yang semalam tu kita interview you macam nak suai kenal. Yang ini bukan. Ini casting. Two different things. Apa yang Anis rasa Anis boleh contribute to the team akhirnya kan? Kenapa kita kena choose you more than Bella macam tu? Alright. So apa yang I can contribute to the team is I rasa I hope and I can bring a good vibe to the team lah. Sebab as we all know, kita punya viewers pun banyak budak-budak sekolah lagi kan. Editor, macam students. Banyak students and also budak sekolah lagi. So I rasa I can contribute untuk bagi good vibes dekat betul. Viewers lah. Lagipun education, when it comes to education, kita kena ajar the kids and the budak-budak yang tengok ni untuk mendalami education lebih banyak. Main-main juga tapi kena study hard lah untuk achieve dia orang punya betul. Kerja. Okay. Next, soalan yang sama juga Bella. Okay. What can you bring? Why do you be you nak masuk dalam team Amar Nazhan? Satu. And kenapa kita orang kena pilih you? Okay, the reason why you guys kena, I should be in this team sebab kat mana-mana je I pergi, I always bring something to the table. I know how I bawa diri I know how I bawa diri I and I always bring something to the table and I tahu if I ada kat sini, I can bring more. Okay. First soalan telah dijawab. Bagi soalan kedua. Okay, soalan kedua simple je. Okay. Berikan nama siapakah inspirasi anda selama ni? Inspirasi saya selama ni ialah bapak saya sendiri.
arwah bapak saya sendirilah. Dia yang banyak bagi inspirasi kat saya. Daripada saya mula belajar sampai habis belajar. Bella? Okay, soalan ni Bella dah selalu dapat and jawapan dia tetap sama. It will be... Suffer. Sorry, eh? It's okay to be emotional. Sometimes emotional is not weakness. Suffer. Okay, dia betul-betul sedih pula di casting dia tadi tu. Okay, suffer. Yeah. Sam, ambil tisu? Okay. Suffer. Tarik nafas, kira sampai 10. It will be my mother. Sebab? Siapa I sekarang ni, it's because of her. And I selalu sangat idolize dia sebab daripada kecil, I see how struggle she is to raise me even though I banyak jugalah salah dengan dia. But because of her, I jadi orang sekarang, seorang manusia sekarang. Even though ada banyak salah dari I, tapi yang baik datang dari I semua, I belajar daripada dia. So she is, nah tu. She's the mama. Dah. Soalan ketiga, eh. Okay, kita start daripada Anis. You baru berada kat sini 2 hari. Okay, dan manakala Bella baru berada 1 minggu lebih lah. Jadi I tak boleh nak comparison pada masa dan pengalaman you kat sini. So soalannya adalah, apakah first big impression you terhadap team Amanazah ni sebenarnya? First impression dekat team? Ya, yeah. First impression dekat team macam mengagumkan lah. Wow, sebab first time nampak kan team. Sebenarnya tengok dekat YouTube, kat TikTok. And then hari tu, last 2 days baru nampak daripada depan. So nampak professional. Okay, apa soalan tadi? Sorry. First thing, impression. Big impression you terhadap team. Okay, first impression, apa yang I nampak, it's a family. You know, I masuk-masuk, I dapat rasakan a vibe yang macam bila you datang rumah family you beraya. Tu vibe yang I rasa mula-mula masa I datang. Soalan terakhir, untuk korang berdua juga. Apakah pengorbanan terbesar korang sepanjang dalam hidup korang untuk berada dekat sini? Sampai tahap ni korang sampai. Apa pengorbanan yang I boleh buat? Sampai you jadi diri you sendiri. Sampai I jadi diri I sendiri. What does it takes to make you you? Okay. Yang dah make you you. The biggest contribution yang I pernah buat in my life is I decided untuk tak sambung belajar. I decided untuk tak sambung belajar after SPM. I ambil SPM umur I 18. So lepas masa tengah tunggu result SPM tu, I buat business. I jadi leader satu produk ni lah. And I cakap dekat my parents, if I boleh buat 20k, I boleh buat 10k sebulan, I tak nak sambung belajar. But at the end, I boleh buat lebih. I boleh buat lebih daripada 20,000 sebulan. And then my parents bagi I susun mana I nak pergi, ikut jalan yang I nak lalu. Lepas tu, after that, sekarang I 21. I start buat business umur I 18 sampai sekarang. And then I dah stop buat business. I join event. I jadi model event creator, motor vape. So I gain experience kat situ. And now I rasa apa yang I achieve dah lebih daripada cukup, but I still want more. So I hope this team boleh growkan I inside and outside untuk masa akan datang. That's all. Okay, untuk Anis nak, Anis more to family lah. Apa yang Anis berkorban is that I lost my father waktu I still tengah belajar. And dia hilang tu dalam keadaan yang I still perlukan dia lah. Kiranya umur I 2021, tahun 20 lah kiranya. At that time, dia memang selalulah daripada I foundation sampai I start degree, dia akan tolong I buat assignment semua kan. Tapi sampai last day dia nak pergi tu, dia sempat tolong the assignment. And then bila dah tak ada tu, I kena continue carry on the assignment. And then kena ada exam. So the pembakar semangat tu sebenarnya dah tak ada bila
So, macam tu lah. You punya own feeling for your own success. Yes, macam tu. Macam mana? Begitulah kehidupan. Alright, so kita bagi mic dekat Nabila. Berikan komen anda tentang mereka berdua. You guys boleh nampak dengan soalan kedua ni, anda boleh nampak cara diorang jawab, cara diorang beri jawapan and cara diorang integration communication antara kita semua dan di luar sana apa yang dia nak tunjukkan. Jadi casting kat sini, Am nak memihak pada dua-dua untuk tengok either siapa yang betul-betul nak berada dalam team Am. So Nabila boleh bagi komen tentang benda ni. What do you think? Kalau dua-dua boleh tak? You rasa diorang ni macam, sebenarnya diorang macam mana pada pendapat you? Macam berdikari sangat. Dependent woman. Dependent woman. Macam tu. Walaupun diorang kehilangan orang yang diorang sayang, macam tu diorang still boleh berdiri di kaki sendiri. Tak tahulah. Okay, Ika pula. Apa yang saya nampak, saya lebih suka cara Bella lah. Yang jalan cerita dia, apa yang dihadap semua tu. So dia ni macam seorang yang pandai jaga diri dia. Macam cari duit, macam tak bergantung kepada keluarga dia sendiri. So I lebih suka pada Bella. Kalau Ilya, kalau contoh kalau first question tadi, saya suka Anis punya jawapan. Tapi okay je dua-dua pun. Sebab kita ada 4 question kan. So yang first lah, yang lain tu semuanya okay. And Ilya rasa dua-dua kalau nak dibandingkan, okay juga dua-dua. Tak nak cakap komen tak apa. Kena komen ni. Komen lah. Zira, apa yang buat Zira sebab sebenarnya? Nampak macam sebab. Kenapa? Puan Zira, dia boleh relate dengan cerita diorang kot. Dah sikit dah aku pengalaman dia. Guys, dia sensitif. Orang lelaki yang dia boleh tanya dia okey ke tidak. Dua-dua cerita tu ada related dengan diri Zira. Macam first Zira cari duit sendiri untuk survive, and second Zira nak sangat Zira ada diploma. Tapi bila Zira baru masuk satu sem, dia terus meninggal. Semangat tu bila nak belajar terus hilang macam tu. Tapi Anus kira kuatlah, dia boleh teruskan. And Bella pun boleh cari duit untuk Sara, keluarga dia semua. I think you make you stronger. Dia nak you macam tu. Semua benda dah ditetapkan. Let's go dah. Aku pula yang sedih ni. Lara je. Pedak makeup ID. Dua-dua cerita tu menunjukkan yang dua-dua perempuan ni perempuan yang kuat. Walaupun ada struggle tersendiri, tapi diorang fikir masa depan, fikir cari duit dan fikir goal sendiri. So diorang dua-dua perempuan yang kuat, termasukkan tenang lain. Aku rasa diorang perempuan yang cari inisiatif lain untuk diorang. Okay, bagi Is, dua-dua cerita mempunyai inspirasi yang tersendiri dan dua-dua cerita hebat. Sebab dua-dua orang betul-betul fighting untuk menjadi diri sendiri. So untuk cerita yang ni, Is tak boleh nak pilih siapa. Bagi Is, dua-dua ada point. Ambil lah. Aku marah pula. Okay, bagi Asif pun sama juga.
dua-dua ada, dua-dua ada jalan cerita yang tersendiri, cumanya cara je berbeza. So nampaknya macam dua-dua independent. And dia selalu perempuan macam tu. Dia datang daripada a man. So bagi saya pun dua-dua okey lah, tak ada yang pilihan. Yang buat dia jadi stronger tu because diorang lack of man figure in their life. Yeah. Semua relate. I told you, perempuan semua sama. Can I talk? Sure. Well, I have already met. Bagi Rik, dua-dua samalah macam cerita yang berbeza. Tapi dua-dua sama kuat. Tapi dekat situ, dekat sini kita boleh nampak yang bagi Rik, Rik pilih Bella sebab dia struggle daripada dia tengok mak dia, dia kata kan tadi ibu tunggal. So macam dekat situ kita tahu lah dia, dia tak belajar tapi dia pandai cari duit. Dekat situ. Tapi tak kurang juga Anis. Anis dia kuat sebabkan dia kehilangan bapak dia. Dia terus sambung untuk bagi. Dia berbeza cara ni lah. Dia almost the same tapi berbeza cara hidup. Mungkin mungkin salah satu daripada dua orang is born blessed. So dalam family yang apa, maybe ni macam Bella I kenal family dia. Dia biasa-biasa je. Bukan kaya, bukan ni, sederhana je. That's why. Tapi nak cakap kat sini Zira kuat. Zira adalah wanita yang kuat. Betul. Menarik kenal. Betul. Kalau dia boleh menangis maksudnya dia kuat. Ada bicok mat. Ada bicok mat. Sweet is it. Okay. Bagi Syah, dua-dua ni adalah dua yang alam yang berbeza. Kalau Bella, sabar. Kau janganlah tarik aku. Sabar, jangan kacau. Jadi macam Bella habis SPM buat bisnes kan, macam ni sambung. Jadi dua-dua ada keputusan sendiri and dua-dua ada pendirian sendiri untuk maju ke depan. Betul gitu. Betul, yang penting adalah inisiatif ya guys. Yep. Dah tu je. Lah kau tak ada idea lah kau ni. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, bagi Wan, kalau untuk Bella dia berceritakan tentang mak dia, betul. Macam ni cerita pasal ayah. Tapi Wan lagi terasa bila Anis sebut pasal ayah sebab Iwan pun kehilangan seorang ayah bila time Iwan kecil. Berapa umur dia time tu? 13 tahun. 13? 13 tahun. Masa tu Iwan dah tak ada kaki dah nak berdiri. Dan saya rasa nak give up kan sebab kita dah tak ada apa tu? Tak ada orang kuat sebab Iwan seorang je lelaki dalam family. Dan dia lah orang yang banyak ajar Iwan semua tapi tak sempat lah kiranya sebab masa tu baru umur form 1 kan. So kat sini Anis kira cukup kuat lah untuk sama belajar. Betul. Sebab selalunya orang yang dah kehilangan someone ni dia akan give up terus. Macam Iwan, Iwan pun dah give up belajar sedangkan masa tu baru form 1. So congrats lah untuk kedua-duanya sekali. Tapi muda je kuat lah. Iwan anak lelaki, tanggungjawab. Okay, bagi Azhar, cerita diorang bagus, ada perjalanan masing-masing. Tapi by context kita tengah casting kan, untuk cara penyampaian Bella dengan Anis diorang okey, cerita diorang dah pembawakan diorang dengan emotion, dengan cerita diorang semua okey. Tapi Azhar pilih Bella sebab penyampaian dia dengan dia terbawa-bawa emotion sambil bercerita tu mendalam. Oh ya. Yeah. Aduh. Kalau macam tu. Okay guys, Azhar punya turn. Azhar next. Kipas. Okay, bagi Hakim, Bella dengan Anis ni diorang ada cerita diorang yang tersendiri. So Bella ni dapat berdiri dengan hasil usaha dia walaupun dia tak ada apa kata education. So Anis pula dia kuat sambung belajar, banggakan family dia dengan education. So dia diorang dua ni strong lah, stronger. Cakim lah. Hakim? Dia nak jadi... So Hakim, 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 Hakim pilih dua-dua. Okay. Sam? Okay. Assalamualaikum. Sam macam kita tak payah tanya je. Sam, Sam macam kita boleh tahu Anis, je. Sam? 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 Sam?
Okay, assalamualaikum. Untuk Anis dengan Bella, dua-dua same respect. Dua-dua pandai cari duit sendiri, berdikari. Nangis kan? Eh, tak nangis. Okay, itu saja. Tapi Bella jangan sedih-sedih, okay? Same ada. Itu ayat last. Sama ada. Okay, Mike. Okay, aku rasa kau mampu bawa kebahagiaan. Mike bagi dekat doang. Okay, kita mulakan dengan ketiga pun. Walaupun casting ni nampak ringkas, bila Biwa nak tengok benda ni, and Bella sendiri pun nak tengok comparison antara korang dua, am bagi yang ketiga yang paling terakhir ya, untuk korang berdua. Kita start dengan Anis. Okay. Anis, boleh tak pilih salah satu ataupun dua nama yang Anis nak singkirkan dalam tim ni dan bagi tahu sebab dia? Pilih diorang. Bagi Anis, Anis baru masuk kan, jadi Anis rasa tak patut kot singkirkan siapa-siapa kat dalam tim ni. Sekali lagi Anis minta, pilih dua nama yang Anis rasa tak relevan dan Anis rasa untuk teruskan dalam tim, dan Anis pilih dua nama dalam tim ni untuk disingkirkan. Wajib pilih juga ke? Laki dengan perempuan tak kisah? Tak kisah. Yazrin lah, sebab semua perempuan selalu gaduh pasal dia. Sorry, but maybe Biwa and also okay, Azza. Sebab apa? Sebab I tak tahulah sebab kadang-kadang I ada tengok juga YouTube kan, and I ada nampak what you see on YouTube, you cannot never trust. You tak pernah duduk sejumpa dengan I. Yeah, I tahu. I mean in terms of no, I tak boleh accept. Dengarlah dulu, okay. Sebenarnya kita kena tengok viewers. Viewers kita komen apa, itu yang kita kena take action. Baca komen. Siapa yang bagi you makan? Orang yang komen tu ke? Okay. Diorang boleh bagi pendapat tapi tak boleh bagi makan. So, soalan macam ni. Seorang atau dua orang kan? Jadi you dah pilih seorang untuk Azza. Okay, then the reason? The reason dia sebab macam Isu cakap, I ni selalu kadang tengok YouTube. The comment from netizen and also viewers tak okay. Kejap, kita bagi dia cakap. Okay? Itu je lah bagi Anis. Itu sahaja. Next. Bella. Kalau Bella, Bella takkan pilih seorang lah untuk keluar. Kalau Bella, Bella akan keluar terus. Sebab Bella tak rasa Bella lagi bagus dari orang lain. So, I tak boleh nak cari cacat orang. So, better I yang gerak. Kalau I rasa ada yang tak cukup bagus kat sini. Maybe masalah tu datang dari I bukan orang lain. So, I akan gerak daripada pilih orang yang nak kena singkir lah. Soalan terakhir untuk empat orang. Empat soalan tadi kan? Okay. You kata you nak keluar untuk diri sendiri sebab you tak nak pilih dia orang. And you kata you pilih Azza disebabkan view and engagement. Betul. Okay, I tanya korang dua balik. Okay, kalau korang rasa jawapan korang adalah betul, I nak tanya apa impak positif lepas pilihan korang ni? Adakah you pilih diri you, you keluar, benda tu akan jadi lebih bagus? Dan you juga adakah keluarkan Azza, benda tu akan jadi bagus? Bagikan pandangan anda. Okay, for me, kalau I yang keluar atas contohlah, sebab I yang keluar atas diri sendiri, sebab I rasa I tak cukup bagus dekat dalam team, I akan buat macam tu. Sebab bila I dekat luar, I akan jumpa orang lain lagi and I akan belajar benda baru lagi. Faham tak? Jadi kalau I rasa, kalau nak kena pilih antara diorang ni untuk keluar, I rasa better I pilih diri sendiri. Sebab kenapa I nak kena cari salah yang ada kat diorang ni untuk I keluarkan diorang? Better I yang keluar sendiri. Mungkin. Dan apakah apa impak positif dalam team sekiranya you buat pilihan untuk keluar nama? Dah tak ada orang yang akan judge diorang. So, adakah you pasti? Pasti. Sebab I yang keluar. Next. For me, I think kalau dua-dua dikeluarkan, dia akan bagi impak yang positif. Sebab from YouTube pun kita boleh tengok kan, kebanyakannya orang macam ada yang tak suka apa. So kita kena buat berdasarkan apa yang viewers kita nak, instead of create more problem macam tu. Okay,
let me explain daripada dua jawapan korang. Okay. Tujuan asas dia adalah casting. Dan bila korang nampak daripada dua, kita akan nampak ada dua personality dan dua jawapan yang rumusan benda tu biasa. Biasa jawapan akan jawab general, kita tanya soalan dan jawapan tu adalah mengikut fakta dia. Kalau korang nak tahu, tim Aman Azan sebelum wujudnya Azhar ataupun you, nama Aman Azan selalu disebut. Selalu disebut. Tak kisahlah kewujudan mereka ke ataupun tak adanya mereka, tetap akan berjalan. Tak kisahlah mendapat pujian ataupun tidak. Benda tu akan berlarutan, tak kisah wujud diorang atau tidak. So, Am dah nampak, either you dah fikir untuk diri sendiri, you keluar disebabkan you tak nak benda-benda jadi remeh. Dan you juga pilih untuk keluarkan orang yang ada problem disebabkan view. Dan you tahu dalam tim Aman Azhar ni, korang sendiri tahu apa yang berlaku each other. Dan I masih terfikir, casting ni dihujudkan untuk you, Biwa dan Bella. Bella, adakah you sanggup untuk buang Anis sekali lagi disebabkan Izrin? I nak tanya you. Sebab semalam kita dah cakap, okay, you tak puas hati pasal casting. Kenapa kita perlu pilih Anis? Dan hari ni berbalik pada you pula. Adakah you sanggup untuk buang Anis? Dia bagi peluang kat you. I sebut salah satu. Dan I tak kata tak kisah siapa-siapa nama pun. Dan you pilih untuk diri you. Kenapa you tak ambil peluang ni untuk buang Anis sendiri? Okay. Semalam, I tak kenal siapa dia. Tapi hari ni, daripada macam kita apa ni, kita cakap benda yang kita boleh nampak lah kan. After apa yang dia dah cerita, apa yang dia go through, apa yang dia capable of, I nampak yang dia ni boleh pergi jauh. So kenapa I nak kena singkirkan dia semata-mata I sakit hati dengan Izrin? Betul. Untuk apa? So kita dah fair sekarang, kita dah casting. So masing-masing ada kelebihan masing-masing. So kenapa I nak kena singkirkan orang yang ada kelebihan juga? Sebenarnya korang dua dah jawab lah jawapan ni. Kenapa kita kena buat casting ni sebenarnya daripada semalam lagi? It's just to make semua fair. So you rasa puas hati tak dengan casting ni sebenarnya? Puas hati sebab I rasa fair, sebab dah tak boleh dah. Kalau I dipilih, I tak dipilih, orang tak boleh cakap I masuk pakai kabel. So you nak tak dia ada ke tak ada? I'm okay with her. Betul? Betul. Tak akan ada problem lagi? Tak ada. I bukan tak okay dengan Anis. Okay. I cuma macam terkejut kan hari tu juga kan I tanya. So tahun lepas ada jumpa ke? So tahun lepas kan I pergi, ada pergi makan. So itulah yang I jadi terkejut. Macam oh, nombor okay. Berapakah aku? So I dah dapat rentak pada korang. Korang dah perhati dengan casting. So soalan tu akan dibawa untuk next. Izrin bersiap sedia. Sebab kita dah nampak apa yang akan berlaku lepas ni. Jadi apa-apa pun kita jumpa untuk esok as entertainmentnya team. Kita jumpa lagi. Bye.